Okay. Pitong to fights. Ayah. Ayah. Okay. Subo. Pero na si Bat, pero na si Bat. Pampera na ni. Ah, kita dito. Pampera na. Mau pa ini lamod, aduh, lamod dah ini ya, no. Lamod jadi kita bayar man pound. Pound. Nanti apa pound, no? Kuan lain ni. Hari ni bed. Hari ni bed tamban. Ada nama pound na. Hari ni bed tamban. Tamban. Sebab kita dari luar buaya. Okay. Okay, sambut. Okay, lihat tu. Mau kita balik. Okay. Nader. Orang mana kan?